لنا في شعبان وبلغنا رمضان. آمين يا رب العالمين. أما بعد في من الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وَمَن يَتَّعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا صدق الله العظيم الحمد لله Yang saya hormati tuan imam seluruh jawatankuasa pegawai-pegawai masjid tuan-tuan guru alim ulama para asatizah seterusnya tuan-tuan puan-puan ibu-ibu ayah-ayah tetamu-tetamu Allah umat-umat baginda Nabi yang merindukan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengamalkan sunnah Nabi hadir dalam majlis ilmu ini tidak dapat saya nak sebutkan nama seorang demi seorang mudah-mudahan diberkati, dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah tuan-tuan berjam celik pada malam ni dan juga pada hari ini kita dah masuk pada hari yang pertama dalam bulan Syaban Malam ni malam yang kedua Jumaat yang pertama. Hari ni banyak dipesankan oleh alim ulama, Jumaat pertama dalam bulan Syakban, perbanyakkan selawat pada Nabi. Perbanyakkan hidupkan sunnah Nabi. Perbanyakkan beramal dengan apa yang diajarkan Nabi. Jadi kita umat Nabi ni tuan-tuan selalu minta pada Allah Taala minta tunjuk jalan yang benar. Jalan benar itu adalah jalan yang pernah dibawa, dilalui eh, oleh Nabi dan para sahabat Nabi. Itulah jalan yang hari ini kita cuba menelusuri sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah malam ni syukur banyak-banyak eh, kerana Allah beri peluang satu bulan yakni bulan Rejab telah kita lalu. Seperti mana yang saya sebutkan bila kita doa Allahumma barik lana minta berkat, berkat itu apa? Ziyadatul khair, tambah kebaikan. Dan secara tak langsungnya tuan-tuan, Allah bagi saya lebih kurang satu minggu dah pulang dari melakukan ibadah umrah. Maknanya Allah bagi peluang dalam bulan rejab, dapat juga saya tambah kebaikan di bumi Mekah dan Madinah. Itulah kita kata kita minta Allah makbulkan doa. Tuan-tuan dan tuan-tuan pun maklum bahkan siapa yang ziarah Nabi, Nabi kata seperti dia ziarah aku semasa aku hidup. Bahkan siapa yang hidupkan Nabi sebut apa datang solat berjamaah di Masjid Nabawi seribu fardu sekali buat banding dengan kita hidup di Malaysia datang pula ke Mekah satu solat satu fardu seratus ribu fardu Allah bagi kebaikan sebab itulah saya kata, Ya Allah, terima kasih banyaklah. beri peluang. Peluang yang kita tak sangka yang Allah bagi perancangan tu adalah dari Allah. Saya memang tak ada rancangan pun nak pergi umrah. Lebih kurang dalam dua minggu sebelum nak pergi, sahabat tanya, Ustaz ada kelapangan tak tarikh sekian-sekian. Kami ni beginilah tuan-tuan, tak pernah mengharapkan sesiapa pun kecuali mengharapkan Allah atur jalan hidup kami. Kami nak kata tak boleh, tak mampu nak pergi sendiri. Tak mampu. Tapi Allah pilih pi dengan buat kerja amanah, jaga jemaah. Itu semuanya saya sebut tuan-tuan. Ziyadatul khair. Bertambah kebaikan. Alhamdulillah syukur pada Allah Ta'ala. Hari ini Allah bagi kita jumpa dengan bulan Syaban pula. Bulan yang mana disebutkan bulan ini juga diangkat amalan-amalannya. Jadi insya-Allah mudah-mudahan segala kebaikan kita ini dinilai oleh Allah Taala sepenuhnya. Jadi alhamdulillah malam ni kita sambung lagi pengajian dalam kitab 40 perkara yang membatalkan iman pada menurut al-Quran dan sunnah. Dia bila sebut tentang al-Quran tuan-tuan tidak dapat tidak kita sebagai umat Islam tak boleh meninggalkan al-Quran dalam hidup kita kerana apa? kerana nabi sendiri disebutkan seperti al-Quran yang bergerak. Al-Quran ni dari A sampai Z segala yang kita nak cari dunia ni ada dalam al-Quran. Betapa hebatnya al-Quran sebab itulah kita pilih 40 perkara ini membatalkan iman menurut kalam Allah. Al-Quran tu kalam Allah. Dia bukan kalam manusia, dia bukan kalam Nabi. Tapi kalam yang menciptakan kita yang mendengar. Sebab tu tuan-tuan, kita jangan terlalu sedih hilang manusia-manusia yang kita sayang. Tetapi jangan pula kita hilang kepada yang menciptakan manusia-manusia. Jangan kita bimbang dengan rezeki kita yang kurang. Tetapi berbimbanglah kalau kita hilang Tuhan yang memberi rezeki. Biarlah kita hilang ha? Jangan kita bimbang dengan kesihatan kita Kekayaan kita Tapi berbimbanglah Tuhan yang maha kaya itu hilang Jangan terlalu hilangkan benda dunia sedih Tapi bimbang sekali Kalau Allah itu pemilik dunia yang hilang dari kita Allahu Akbar Jadi Alhamdulillah malam ni Kita sambung dalam bab yang ke sebelah Ada bab yang ke sebelah Bukan surat 25 Betul Ajinah ha? Baik Yani kata musannif rahimahullah qala Dr. Randes Anafi Muhammad rahimahullahu taala fi kitabih wa nafa'ala bi'lumihi fid darain amin ya rabal alamin maka yang perkara yang ke-11 yakni perkara membatalkan iman yaitu tawakkal selain Allah Subhanahu wa taala ha tawakkal ta waw kaf lam tawakal selain Allah maka dikatakan musannif konsep tawakal itu mempunyai pengertian yang amat luas kerana ia berhubung dengan keyakinan dan keimanan manusia dalam menghadapi realiti kehidupan yang penuh cabaran ha tawakal ni kalau kita ambil bahasa mudah dia... Berserah diri. Ada? bismillahitawakkaltu ala Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah. Aku berserah diri kepada Allah. Tawakaltu ala ha. Allah. La hawla wa la quwata. Illa billahi al-aliyyil azim. Kita bila serah ke Allah... Kita tambah pula. Aku ni tak ada daya. Aku ni lemah. Tawakal. Keluar rumah tadi kunci dah. Bismillahirrahmanirrahim tawakkal Allah. Turun motor tadi kunci dah. Bismillahirrahmanirrahim Allah. Tadi buka kasut tadi ni letak elok dah. Bismillahirrahmanirrahim tawakkal tu Ha Ada semua tawakal lah. Masuk tadi sebelum masuk ada di luar sana kasut kita, motor kita, kereta kita. Masuk rumah Allah, kita tinggal semua benda dunia kita. Serah ke Allah. Ya Allah, aku dah kunci dah. Kasut tak elok dah. Kalau kau tolonglah bantuku untuk jaga benda ni Ku serah pada kau Keluar-keluar tiba-tiba tak ada Buat macam mana? Itu dia main dalam kalimat Reda dengan ketetapan Allah ha, Dia balik tang tu pula Tadi serah dah Dah jadi apa kena reda lah Kan? Semua bukan Allah buat dengan zalim Allah buat setiap perkara tu penuh dengan hikmah Kadang-kadang ya, Hilang mutu undur bulan Tiba-tiba ada orang tahu kata kita hilang. Mai seorang orang kaya bagi ikfai. E Mana kita nak tahu kadang-kadang tu tuan-tuan kena ingat benda tu. Ibrah tu kita kata ibrah tu. Yang tibar jadi benda tu kadang-kadang ada kebaikan rupanya. Allah ni. Dia bagi kita kadang-kadang kita dapat anak, dapat anak, dapat anak, dapat anak. Pum dia ambil seorang anak mati. Eh, kemah dia banyak. Saya cuba awak baru jemaah so, saya seorang baru ni. Menikah kat 12 tahun dah tak ada anak. Hmm, laki bini pi. Tapi ada seorang budak kecil 3 tahun bawa saya tanya, Rupa rupanya adik kepada si suami tu cerita itu ambil anak angkat. Tak apalah, saya pun tak tanya banyak lah. Balik, hari nak balik di KLA tu, sembang dengan bini dia tu sendiri. Saya kata, ni nama sekian. Alhamdulillah lah Allah bagi menikah pun dah satu besar nikmat Ada orang tak menikah-menikah Lepas tu dia kata tu ustaz saya doa lah kat saya ustaz Saya rasa nikah dengan suami saya ni Macam baru dua tahun Maksudnya apa? 12 dua tahun? Rasa macam dua tahun Saya kata itulah hikmah dia Allah nak kita ni bermulan madu puah-puah dengan suami kita Nah tu ada hikmah tu Ada orang apa ada anak tak ada dah Bini pun tak peduli dah tak balik rumah pada setengah orang. Aduh, aku balik semua hari bini aku suruh basuh. basuh, basuh. berak anak aku pula. Dia jadi nak balik rumah tak mau. Tapi sebenarnya bila tak ada anak sebaliknya Allah suruh baliklah tu isteri dok tunggu baliklah suami dok cari Bak, anak, anak dia dia rasa macam 2 tahun padahal 12 tahun saya kata itu hikmah tak ada anak hikmah cara tu ada orang bila duk laki bini kerja bergaduh ya pun ada anak jadi baik hikmah pula hang jenis hang ni kena ada anak jenis hang ni tak ada anak Hangka sayang suami hang sungguh-sungguh. Ha ada orang lagu tu. Ha tu Allah kata hikmah serah pada Allah belaka. Ya, yang tak bagi anak tu Allah lah bukan kita. serah pada Allah. Konsep tawakal ni yang kita nak sebut selalunya banyak orang hari ni tak berserah diri pada Allah. Baik. Lalu kata Musanif rahimahullah, manusia yang tidak memiliki keteguhan dan kemantapan iman akan lupakan Allah iman lemah ni tak ingat ke Allah lah. Banyak sungguh jadi. Rupanya tuan-tuan, tajuk malam ni tawakal ni saya boleh cerita selebanyak mungkin yang berlaku di Mekah dan Madinah. Oh, banyak sungguh. Kan tuan-tuan yang biasa pergi umrah musim sekarang ni, banyak syarat-syarat dia. Yang pertama sebelum pi nak kena booster, siap-siap cucuk booster, hak tiga. Sebelum pi Mula saya tak cucuk ketiga, dengar kata ustaz pun kena juga. Hmm, Beratoklah kita wa'in cucuk juga ketiga. Yang pertama, serah ke Allah lah. Ada orang kata, kalau han cucuk ni demam mu. Ha, orang kerempak kita, kan orang dengar macam-macam dulu ni. Cucuk sekejap lagi, han kejadi penyakit macam mana, hang lagi teruk lah orang kata. Tapi kita ni konsep tawakal pada Allah. Aku cucuk ni retiak je. Nak jadi apa ni? Allah juga. Serah dia pertama. Pum dia bagi syarat pula Dua hari sebelum nak terbang Naik flight tu Kena buat RTK Cucuk hidung Cucuk ongkong Kalau positif tak boleh pergi Negatif boleh pergi Aduh Alhamdulillah cari klinik Klinik ni kata tak boleh Dua, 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 dua puluh apa, 48 jam tak dan Sebab Kalau kita test di kulim Mereka bawa pergi di makmal di KL patah balik lambat juga depa takut tak dan saya serah kat Allah ya Allah tolonglah bagi jalan sampai saya buntu malam tu saya nak terbang esok tu ya tak dapat gila ya ni saya telefon kawan saya dia kata ha kami ada cara ha. sat oh mana serah kat Allah ada jalan dah sampai sana pula tuan-tuan cabaran pula sampai di Madinah ni ha, kita dah mula dah guna mai sejahtera Saudi Ha, dah kena download tawakkalna i'tamarna ha, kena download application depa jadi masalah lah ni di perempuan di Madinah saya buat terang masalah paling banyak jadi kat jemaah wanita laki tak ada buangan nak masuk raudah orang di Madinah tuan-tuan paling ketak kaki nak jumpa nabi ya. tak ada kada kada kata ustaz so, sama sama Madinah. Tak mana ladang kurma. Orang tak ada orang cari kurma lagi. Orang nak cari Nabi dulu. Pasal kita sebelum sampai tu. Duk cerita. Rindunya kami. Kepada bumi Madinah. Kita duk sebagi. Mereka ni jadi macam hati ni. Takkan terubat walau sudah ziarah. Takkan terubat dah ziarah pun rasa rindu lagi. Ha, nak abang. Sampai-sampai beli SIM card dulu di hotel tu start daripada pagi sampai 10 9 pagi duk download duk download duk apa isi maklumat pum dapat berjaya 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 hab jaya berjaya banyak lepas tu saya kata dah berjaya dah kita isi lepas tu cepat-cepat kena booking dia nak masuk raudhah nak buat tawaf nak buat umrah nak masuk masjid nak buat, apa uh, haram nak masuk babu salam ziarah nabi semua booking dia pakai lah ni macam tiket bas lah kita nak naik bas tengok tak mana kawan tu kata kosong dia kali kita TV hak dia. Nak duduk tang mana? Ha, kosong. Ibarat kosong lah. Kos dah penuh, penuh lah. Oh, bah, minta maaf, bah, penuh. Nak masuk pun ada. Contohnya, kalau sekali masuk tu, seribu orang. Time. Dia buat macam ni. Lapan sampai sembilan. 9. 9 sampai sepuluh. Puluh sampai 11 Jenis tu lah ya dia buat. Lebih kurang lagu tu lah. Jemaah lelaki pakat. Saya kata, okey. Kita saat lagi, saya ambil buku dua. Minta jemaah lelaki-lelaki. Tolong booking juga time sama dengan saya. Baru lebih sontak. Kalau pergi tak sama, tak pergi hampir nari, tak tahu pula. Baik, pukul dua belakang. Laki semua dapat. Alhamdulillah. Pukul dua ni, lepas suhaq, terus bergerak ziarah makam Nabi. Ya Allah. Geng perempuan pula. Cek tuan-tuan, hari tu, besok tu, penuh, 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 penuh. Dalilnya hari ni tuan-tuan, bermakna orang perempuan tu lagi ramai pada laki. Ha, tu dalil lah tu. Penuh orang perempuan ni. Buki slot dia pun penuh. Dia kalau hijau, kosong penuh kosong banyak. Kalau ada main kuning-kuning sikit, dah hampir penuh. Main merah, penuh dan ada ruang. Dia main kelabu, tak boleh tekan. Tak boleh tentu. Oh, bakat duk main mesej PM. Ustaz, kami keringin juga Ustaz. Ustaz tolong, Ustaz, ejah saya nak masuk. Allah nak ejah. lagu mana? Dia main dengan booking tekan saya nak ejah. Jadi masalah lah. Berapa dalam grup tu, saya diibarat macam ditekan, dihentam. Oh. Ustaz, mutawih apa lagu ni Ustaz? Ustaz tolong Ustaz Kami nak masuk Raudah Takkan tak ada cara Ustaz Dengar kata grup lain boleh masuk Pasal apa? Kami tak boleh Oh ada poin tekan saya Saya kawan lain tumpang Gen perempuan lain tumpang Setuju Setuju Haa oh, saya bertalu-talu Di Madinah Saya kata Ya Allah Saya kata kat mereka Banyak selawat Masuk masjid Nabi Masjid, Nabi boleh masuk Cuma Raudah tak boleh Banyak selawat Rajin buka Application tu Nampak kosong mungkin tu Nampak kosong mungkin tu Kena rajin buka Doa banyak-banyak Pum selang dua hari Mesej dalam grup Sat, Alhamdulillah dapat dah selawat. Alhamdulillah dapat dah Saya kata bang Berkat, sabar, doa, selawat Allah bagi ya Serah ke Allah ni dah Duk tekan saya Bukan saya pemilik pegang kunci masjid Nabi kalau saya tukang jaga Senang lah Saya pergi panggil main-main grup saya dulu Wah ha, tak ada Allahu Akbar Nak kena serah banyak pada Allah Ta'ala urusan apa pun Nah, Jadi sebut kata Musanih ni yang tak ada keteguhan mantap iman ni akan lupa Allah. Dia akan salahkan manusia. Travel kita ni apa nak jadi ustaz? Oh, dia akan tuduh travel pula. Dia akan tak salah, dia tak ingat Allah. Dia akan jadi kat saya dekat travel. Lah ni pula balik Mekah, kut Jeddah tak dapat air Zamzam seorang botol air lah. ni punya presiden lah ni, airport baru Jeddah. Ah, oh, pakat tanya ustaz, travel ni tak boleh urus ke? Oh, travel pula. Ustaz tak, tak boleh hijah ke? Saya kata bukan saya punya airport, bukan saya punya flight. Dah memang syarat mereka tak boleh bawa. Dulu ni, saya ingat kalau 40 jemaah, 40 kotak mai. Calik lah, travel apa dalam kat tu. Alah ni tak ada. Masuk ni masuk beg lah. Jadi saya ajak mereka. Belilah botol-botol. haduk jual kat bawah-bawah masjid tu, kat bawah hotel tu. Ataupun botol mineral hotel-hotel tu Habis minum ayak mineral pi masjid Bawa dua tiga botol Isi dekat Tung ayak zam tu Buh celah bagasi Alhamdulillah Saya sendiri Buh kat sebelah botol ni Ha jadilah dapat juga Jadi kita ni Kalau duk harap kat saya Jenuh saya Ustaz boleh tak tolong ejah Nak ejah Aku mana dah Iman tak boleh Ha jadi orang duk banyak Saya kata Usaha dan serah pada Allah Kita usaha buh dalam botol eh? Buh dalam bagasi saya habak dah Kalau di pihak airport Check bag kita Dia pun suruh keluar Serah nasib Kalau rezeki Dia pun tak check Bawa balik Rezeki pula kau ha, Ada yang bawa balik Lega Ustaz Lega saya bawa balik Ustaz Rugi saya tak bawa balik ha, Pakaian tak mahu usaha ha, Usaha tu serah pada Allah Ta'ala Uh, ha, jadi nak arak ke kita belaka minta kita semua cakap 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 nak cakap aku mana dah tak boleh bawa balik baik dan kata lagi Musanni rahimahullah ta'ala. Bila mana manusia ini tidak memiliki keteguhan iman, kemantapan iman. Dia akan lupakan Allah ta'ala dan hanya menyerahkan urusan kehidupan kepada nasib atau takdir. Dia kata ha. nasib aku ni. Tengok lah ha, kalau jadi jadi lah tak jadi sudah ha? saya cerdik dah botol 5 liter macam biasa tu tiga tiga botol buah dalam kotak bubuh kain-kain ihram -kain apa kepek pi bawa masuk bagasi macam biasa gak saya kata lagi dahsyat saya boh menirilah dia buah 5 liter besar tiga botol sampai KL tuan-tuan terang-terang saya cakap di KL lah ni depa tak dan dah immigration nak cek barang kita pasal kita semua kena cucuk lubang hidung nak kena jam 3 jam 4 jam duduk di airport belum nak keluar jadi sebaliknya ada hikmah Bag kita ni depa tak kacau dah pasal letih kita 4 jam tu duduk dalam tu sebelum keluar keluar airport tuan-tuan ya, kena dah dalam bilik satu tu pakai yang ni ambil nombor buh jam tanya alamat mama-mama dapat Okey dapat buh keluar pergi tak nak boleh sampai ke apa imigrasi apa yang pasport-pasport tu kena cucuk ubah hidung dulu. Allah cucuk tak kena. Tarik kali lagi cucuk pula. Allah saya ni cucuk tu malas eh? Kembang hidung-hidung tu -hidung, saya kata Allah, saya kata kat dia hak saya pula dia cucuk. Saya duk angkat kepala kan. Dia tak sampai eh? Dia ingat dia tarik -tarik. Oh tak kena lagi. Tak kena pula. Jolok pula. Dia kata Allah. Tak apalah dah lepas tahun tu dah. Tengok-tengok. Tolak main depan immigration bank. Semua tak kata apa. Maknanya, dia pun faham, letih, sihat. Rezeki siapa balik. Waktu kita kata, kita dalam usaha, serah pada Allah. Ada nama usaha. Usaha tak ada. Ustaz, boleh lagi Ustaz. Ha, uh, ya, Zantam, sok balik banyak. Main saya sikit. Om hang tak mau pergi kutip. Hang, hang masuk masjid sama dengan aku. Aku berhenti buah ayat. Hang tak boh. Tak apalah Ustaz. Kalau ada rezeki kat, kat airport ada. Memang tak ada kita kata. Dia buat rezeki apa lagi. Hmm, dah kali balik. Ustaz, Hijaz satu. Ha oh, minta pula contoh kan. Ha oh, kita dah habaq dah, usaha kena ada. Baru serah pada Allah. Ada orang sangkut. Syarat dia macam mana tak mau sangkut. Beg ni pastikan 23 kilo berat dia jangan bagi lebih. Kalau lebih depa pakai buka. Tu buang. Buka tu yang nampak Allah ayat tang tu. Bila seorang kan tu panggil yang lain lah. Ha oh, buka buka. Jadi semua kita bagi plan siap dah. Pastikan jangan lebih 23 kilo. Semua 22, 21 bagi ngam-ngam kan. Jadi apa tak tak? Jalan. Tak jalan. Itu ha, cara dia. Allahu Rabbi. Ha, jangan serahkan dengan nasib atau takdir. Ha, dia kata tengok ha, Kalau ada rezekiku kat airport. Ada. Memang tak ada. Memang tak dapat. Allahu Rabbi. Nah. Baik. Lalu dikatakan sikap yang demikian. Akan menjejaskan keimanan. Dan ketakwaan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Iman ni tuan -tuan yang dinilai oleh Allah Ta'ala iman. Nah, bila kita ni tak serah pada Allah, nak serah pada nasib atau takdir, maka akhirnya tak dapat kita akan kecewa. Tapi bila serah ke Allah, akhirnya kita akan dapat reto, sabar. Ha, itu kita akan dapat. Tapi kalau serahkan manusia, urusan nasib lah, tengoklah aku. Eh, hey, kita nak periksa pun kena study. Nak periksa apa pun, nak bawa lesen kereta ke, hang nak masuk SPM ke, hang kena juga belajar, takkan tak belajar terus daftar periksa. Dah hang belajar? Aku tak daftar, aku tak belajar, daftar aje. Lepas tu nak pergi periksa, pia nasiya Kalau dapat jawab, dapat. Oi. Sat lagi bila kita jawab-jawab tengok. Apa oi, F semua. Alah hang tak belajar apa langsung. Memang tak reti. Duk pakai dadu ya. Pro A, pro B, pro C. Duk main lagu tu, kena, kena. Tak kena, cewa. Nak kena study pula. Esok exam apa? English. Takkan nak kaji sejarah? English lah. Orang kena hatu pun kena hatu. Barulah kita masuk. Bismillahirrahmanirrahim. Masuk langkah-langkah. Masuk Dewan Periksa. Bismillahirrahmanirrahim. Allah aftah alayna hikmataka wa ansyur alayna minta. Rabbi syurah li sadri. Mungkak Allah mudah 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 belaka. Akhirnya benda mudah ni tuan-tuan yang bagi tu Allah. Hai hey, hang cerdik macam mana pun Allah nak bagi hilang dalam dewan Periksa, hilang. Masuk-masuk jam. Aku baca dah ni malam. Dia dok cik, cik tu ya. Kawan ni Allah bagi mudah buka-buka kertas tu bismillahirrahmanirrahim. Jawab tu tulis tu karangan punya panjang kita mengendak sebelah. Eh dia ni nak kata malam Duduk rumah sewa dengan aku, tidur saja. Hai. Allah bagi mudah tuan-tuan. Sebab itulah minta pada Allah lebih. Jangan duk miharap dengan kita saja. Ha, nah, tengoklah. Aku study, study dah. Kalau jawab, jawab. Tak. Ah. Minta dengan Allah. Bangun tahajud. Haa tu. Tuan-tuan kalau nampak banyak punca kejayaan anak-anak SPM yang dapat 10, 11, sampai 21A buat 10-10 ni kan. Kunci mereka apa, apa? Antaranya bangun mayam malam puasa. Hakmu Allah Ta'ala belaka. Tapi kita, hmm, duk telan vitamin dia. Ha, kononnya vitamin tu mujarak. Hmm, telan bila betul eh. Kalau dia tak bagi, tak bagi juga. Ha, percaya dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik. Lalu firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam surah Al-Mulk, ayat 29, Na'udzubillah minasyaitanirrajim. Al قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين صدق الله العظيم كتب الله كتب الله ديا ما ها كمي بر إيمان Dan kepadanya kami tawakkan. Nanti kami akan mengetahui siapa yang sebenarnya dalam kesesatan yang nyata. Ha, Allah sebut tak ni. Kita ni beriman kepada Allah dan hanya berserah diri pada Allah. Di akhirat nanti baru kita nampak siapa yang sesat, siapa yang tak sesat. Yang sesat ni golongan yang tak cari Allah. Serah ni maksud serah ni tuan-tuan. Serah ke Allah ni apa dia? Apa pun keputusan serah pada Allah. Kita buat kereta elak dah. Pum speed track kena. Contoh. Buat macam mana tak kalau polis tu dia jumpa kita tahan lah ni banyak depa buat roblox tengah highway. Ha oh, lah ni. Kita mana pasang kadang-kadang depa tak kamera sebiji bawah tu kat bawah lantai depa tu kat tengah depa beda tengah tu. Oh. Kita dok tengok jam. Belah duduk cuk cuk. ah ha, cuk cuk tu ada isyarat tu kita pun kata. Tak nampak apa, -apa pun kamera. Hmm, dan, tengok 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 lagi ada jam. Kita duduk kata ya Allah, bismillah tawakkal tu su Allah. Serah ke Allah ni. Dah kita tahu dah kita kaki tekannya memang sangkutnya. Satu empat tu lima mesti confirm ah. Sampai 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 nak edit tuan-tuan kadang-kadang Allah bagi mudah. Nampak kita assalamualaikum, assalamualaikum. Dia tak dan dengan kita, Allah tolong. Tapi ada hari kita doa saya elok ni. Tak kena lah. Papa dia tolak tepi. Allah kena pula. Hari kita dah sangka tak kena, kena. Hari kita sangka kena, Allah tolong tak kena. Itu kata kata Allah. Dulu saya ingat lagi. Ha, dulu zaman ayah saya ada ulam balik dari Lostak dengan petani mengajak naik motor. Kadang-kadang road tak mati. Jumpa boleh. Iyakan a'budu wa iyakan asta'in. Dia minta aku tu lah. Dia ajak kami juga lu cik-cik naik lesen naik motor tak ada lesen. Iya kana budu iya kana stain. Kalau nak mai kat boleh ni kadang tengok. So, Haji. Oh jalan aku tulah. Kadang-kadang tak ada hampa lagi. Hak sengah ni nampak ya tolak. Tapi mai kini jadi cam kita bawa pun relax. Iya kana budu iya kana stain. Ha wa ja'alna min baini aydihim sadda min khalf sadda. Ingat kita baca boleh baca juga. Dua-dua tak nampak. Kita tak polis boleh tambah kita. Ha, itu dalil Nabi pernah waktu hijrah Nabi tu Nabi baca Amin Buih. baling Tak nampak berapa ada lino Nabi. Kita pun guna juga. Nampak je biji. Waja'alna min bayi na'idih. Dia biji tanjam. Dia biji, tu tahan kita. Baca apa? Waja'alna. Hai dia mentah juga. banyak ha, dia kata. Tak apa disebabkan baca jalan. Kadang-kadang ha, Allah nak pergi mudah. Sungguh tuan-tuan Allah nak pergi mudah ni cayalah. Ha, kita duk berasa macam susah. Kadang-kadang mudah. Allah nak tolong. Allah ni Cukup baiklah tuan-tuan nak -tuan lah. tolong kita cukup banyaklah ya Allah. Kalau ikut hukuman kita ni memang jenuh banyak lah. Saman tahun tu kena saman saja. Speed track jangan kata lah. Sebab lagi tengok surat mic. Hmm, kena pula. Tapi duk buat gitu. Pi mata juga. Kena lagi. Pi mata juga. Kena lagi. Siapa duk tolong ni? Allah duk tolong. Bagi sampai. Kalau dia buat syarat tuan-tuan, kena speed track, kereta akan disita. Macam mana? Tak ha? boleh mana. Tapi lagu tu lah. Buat kerja lagu tu juga. Allahu Akbar. Maka Allah sebut tahun ni, nanti kami akan mengetahui siapa yang sebenarnya dalam kesesatan yang nyata. Yang nyata itu berlawanan dengan mereka yang berserah diri kepada Allah. Mana? Bukan serah diri pada bomoh. Kan? Bukan serah diri dengan kerjaya kita. Ada orang hari ni serah diri dengan kerja. Ha ni aku dah bagi hang kerja dah. Hang serah ha? aku serah kerja ni kat ke hang, hang pandai-pandai hidup ah. Ha? Bukan kerana kerja tu aku boleh hidup, kerana Allah aku bagi hidup. Tak lupa satu kisah yang berlaku seorang lelaki-lelaki yang duduk di tengah-tengah lautan. Dia cerita dalam hikayat kitab Al-Jauhar wa wa Munabbihatil Qulub. Bagaimana satu grup ini mereka pergi ke dia. Tengok dia duduk di dalam tengah-tengah laut tu, dia menyembah binatang berhala sebagainya. Mereka ajak dia. Ayuh kita masuk Islam. Dia kata apa ada dengan Islam? Islam tu ada Allah. Allah yang bagi cipta kita dan sebagainya. Mereka tarbiah dia tuan-tuan. Sampai dia ni ikut mereka Islam. Tak apalah. Naiklah kapal dengan mereka ni. Jom dia kata tak payahlah tinggal tanya sorang-sorang. Jom ikut kami sekali. Pergi ke darat. Bolehlah ikut Islam. Sampai di dekat ujung-ujung tuan-tuan. Lepas dia lepas bagi duit ke dia. Nah, ambil duit ke hang. Untuk hamba belanja. Dia kata aku tak mau. Saya ba? Bukan puan jangan serah kat Allah ya? Ha, sampai tahap tu. Dia punya yakin bukan kerana duit hamba ni aku boleh duduk atas darat tu. Kan hamba hamba ajak aku dah tentang kepercayaan pada Allah, segalanya serah pada Allah, nak jadi apa apa Allah. Aku tak mau hamba bagi apa, tak mau. Nak jadi cerita tentang orang tu punya taat setia dengan Allah Taala hanya nak Allah saja. Dia khabarkan lepas keluar dari naik tanda rak tu meninggal dunia orang yang saat bersih hati dia Allah saja kita ni kalau nak pergi mana tak ada duit poket saya juga hari ni nak naik grab pun tuan-tuan tak ada duit tak boleh naik grab pun sampai-sampai duit tak ada dia kata hang ni nak kan buat apa duit tak bagi ha, dia buat cacat ni tak hang bagilah apa ada kat hang handphone ke hang buat bala cagak apa ke hari ni kalau kita mengharapkan Allah Ta'ala Allah bantu Terkadang tuan-tuan kita ni tak ada duit. Naiklah kenderaan Grab. Rupanya Allah lembutkan hati, buka pintu hati driver tu. Hari ni tak puas saya belanja. Lah, kadang-kadang Allah tu kata kita tak percaya dah. Eh, betul ke ni? Allah boleh bantu. Tak percaya ke Allah kita ni Kita tak serah pada Allah Taala. Baik. Lalu Allah sebut lagi dalam Al-Quran, "A'udzu billahi minasyaitanir rajim." وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا، وقد هدانا سبلنا، ولنصبرن على ما آذيتمونا، وعلى الله فليتوكل المتوكلون، Sadaqallahu al-azim. Mafhumnya kata Allah, mengapa kami tidak bertawakal kepada Allah? Padahal dialah yang menunjuki jalan kepada kami. Dan kami sungguh-sungguh akan sabar terhadap gangguan-gangguan yang kamu lakukan kepada kami. Dan hanya kepada Allah saja orang-orang yang bertawakal itu berserah diri. Allahu Akbar. Dalam surah Ibrahim ayat 12 ini menceritakan pasal apa kami ni tak mau tawakal ke Allah. Pasal apa kami ni tak mau serah diri ke Allah. Padahal dalam hidup ni yang bagi petunjuk jalan kita semua sampai hari ini adalah Allah. Hari ini sampai masjid pun dengan izin Allah. Jalan Allah tunjuk kita. Ada orang tuan-tuan dia kecundang. Hari ini tak dapat mai masjid. Pasal apa? Contoh, saya pergi tu tempat tu, dia ada sebelum sampai tempat kuliah tu ada pasar malam. Ada orang dia mai dah ni duk eee, tengok pasar malam meriah pula. Nampak tentu ada Tentu ada azan dengar dah. Monti zat. Monti zat. Punya ada ponti penuh harga tu. Lain kali dengar-dengar assalamualaikum warahmatullahi. Niat asal masjid. Allah boleh kali. duk saat malam. Kelam dalam hidup dia. Ha bukan tak semayang dah. Tapi niat asal tu nak sampai awal. Tapi akhirnya patah balik. Bini kata, ayah hey, abang banyak beli. Oh, abang tak mayang lagi. Mayang lagi. Baik, hey, abang mana? Tak malah. Hmm. Akhirnya Allah boleh ubahkan niat kita asal. Itu kita minta ke Allah. Kan Allah bagi sampai kita ni bersatu satu ni'mat. Allah bagi sampai kita ni tuan-tuan. Macam saya pergi baru ni. Ada seorang jemaah saya ni. Allah. Saya cukup. Tapi lah kalau kata Allah bagi kat dia ni. Dia pi yang pertama Tak ada duit apa pun kat dia ni Orang sponsor dia Yang pertama Lepas tu pula Pi tak bawa duit poket langsung Dia harap orang yang sponsor tu ya sponsor dia lagi di sana Oh saya kata jenis ni bahaya ni Jenis dia harap kat orang ni Hari pertama tuan-tuan Sampai nak beli sim card Saya kata ni beli lagi sim card tak boleh nak beli Zat. Tunggu kawan tu turun Zat. Kawan. Duit ada kat dia. Oh, semua hak kawan tu sponsor. Tiket kawan tu. Rupanya 12 hari tuan-tuan Memang Allah ni bagi kat dia ni Semua orang bayar biaya dia Oh saya kata dahsyat Maknanya tuan-tuan ada orang yang tawakal dengan Allah tinggi Ana? Nak boleh mai pun tawakal Nak boleh buat apa di Mekah Madinah pun tawakal Apa nak jadi, jadi Akhirnya pulang ke Malaysia Dengan hati yang redha, tenang Allah Akbar Tu kita kata tak nanti kaya boleh sampai. Miskin pun sampai juga. Kita serah dulu pada Tuk Bilai kita untuk azan. Ha, baik, kita rehat dulu. Nah, tuan-tuan nak ambil ke apa-apa boleh. Ha, tapi jangan lari sudah. La ilaha illallah Muhammad SAW Alhamdulillah Alhamdulillah syukur kepada Allah Ta'ala Sambil-sambil Azan tak sempat Saya tengok grup keluarga saya Adik saya yang main kat tuan-tuan Mulai -tuan lepas dah sampai Yaman dah Alhamdulillah terima kasih banyak pada sumbangan tuan-tuan dia tunjuk gambar dapat cium pula dapat salam dengan Habib Omar Hafizahullah Allahu Akbar berkat hidup tuan-tuan bantu mudah-mudahan ada manfaat tuan-tuan juga. Mereka sampai dah dalam 15 orang 16 orang. Seronok tengok saya kadang-kadang cemburu oh, teringin nak jadi budak-budak muda mengaji balik. Kadang-kadang rasa rindu suasana mengaji. Ada hari ni menyampaikan ilmu pun rasa kurang lagi dan saya berharap sangat-sangatlah Maka mereka, mereka yang dapat keberkatan alim ulama para habaib ni tuan-tuan keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka dapat ilmu bukan sekadar ilmu berkat ilmu tu. Nah saya pesan banyak banyak bukan ilmu yang banyak kita nak tapi tak ada berkat kita tak mau. Kita nak ilmu yang berkat. Kita nak masa kita berkat. Kita nak berkat itulah yang nak balik nanti tuan-tuan dalam hidup kita ni. Allahu Akbar Baik. Lalu kata Allah Subhanahu wa taala <coughs> Dan hanya kepada Allah saja Orang-orang yang bertawakal itu Berserah diri Hanya Allah Ta'ala saja Tempat kita nak berharap Bergantung Kita kata bergantung lah Bukan bergantung dengan sesiapa Bergantung dengan manusia Akhirnya akan kecewa Sebab tu kita jumpa banyak Orang tu kalau dia suka dengan orang tu Buatlah macam mana dia ikut orang tu juga Dia gantung dengan kawan tu Kawan tu pindah dia pindah Betapa gantungnya tu. Sebab tu kita ni tuan-tuan dalam Islam ni. Kita buat kerja untuk bergantung dengan Allah. Ya. Orang tu tak mau berjuang Islam. Biar pergi kat dia. Kita nak berjuang juga. Orang tu semua benci kepada alim ulama. Biar pergi kat dia. Kita kekal cinta ulama. Alhamdulillah sehari dua ni tuan-tuan. Saya rasa nampak dah sinar. Islam di negara kita semalam berforum Dana Iwa Islam Tuk Guru Wajah Abdul Hadi sebagai panel Malam ni pun dikabarkan buku 9 danlah lah tuan-tuan balik lagi 9 sampai 10 Di TV Hijrah pula Tuk Guru Wajah Hadi lagi Tuan-tuan tak pernah fikir ke Berapa lama kita teringin Tuk Guru kita ni alim ulama kita duduk dalam media Dulu ni orang benci Orang kata mati baru orang sebut Tuk Guru Ni Aziz tuan-tuan Berapa -tuan. lama Mati baru tunjuk muka dia Dah tak ada Hari ni dah ada ulama-ulama ni kena guna. Memang kena sebarkan mereka dalam media. Daripada duk masuk puak-puak liberal, puak-puak wahabi cakap dalam TV, kita pun ni keliru tuan-tuan hari ni. Ish, betul ke tak kita buat lama ni ni? Israq Mi'arak ni boleh merosakkan iman kita. Eh, hey, man, macam mana kita ni? Kita nak kenang, kita cerita Israq Mi'arak ni pasal kita nak dapat manfaat dari jalanan Nabi. Nabi. Nabi tu sedih tuan-tuan cari Allah. Sebab mati pak menakan, mati isteri. Nabi tak cari manusia, Nabi tetap Allah. Itu contoh poin yang besar tu. Allah yang gembirakan Nabi. Kita pun macam tu lah. Apa pun kesedihan jadi kat kita, Allah dulu. Mati isteri, buat macam mana nak mati itu kerja Allah. Biarlah Allah bagi tenang hidup kita. Allahu Akbar. Memang hebatlah perjuangan kita tengok tutup guru kita. Kita nampak tuan-tuan mudah-mudahan sampai satu masa Islam akan memimpin sepenuhnya di negara kita ini insya-Allah. Sinar tu nampak dah insya-Allah. Yakin dengan Allah je. Kalau tak yakin dengan Allah, tuan-tuan akan was-was dengan Allah. Tak kata boleh percaya ke Ustaz? Kita boleh. Kerja Allah, bumi Allah, dunia dia. Takkan kita nak takut dengan Allah Ta'ala? Baik. Lalu Allah Ta'ala berfirman dalam surah Hud. Dalam tiga dalil yang kita akan baca untuk habiskan malam ni. A'uzubillah minasyaitanir rajim. Fa'buduhu wa tawakkal alaih. Wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'amalun. Allahul azim. Allah. Maka Allah sebut, maka sembahlah dia. Dan tawakkallah kepadanya. Nya ni balik pada Allah Dia balik pada Allah Ta'ala Dan Tuhanmu Tiada lalai Dari apa-apa yang kamu kerjakan Allah ni tuan-tuan Bukan jenis kita Lambat sikit terlepas Lambat sikit terlepas Tak buka tak tengok Kita ni ralik sikit Lah Pukul 10 dah Lah Pukul 9 dah Lah ni tuan-tuan Masa sahabat terang. Sangat-sangat cepat lah ni saya duduk di Mekah tuan-tuan. Dia punya sibuk. Lah. Asak pula. Lah. Maghrib pula. Cepat. Duduk Madinah okey lagi. Madinah ni dia agak tenang. Nak jumpa kawan pun boleh. Hello. Weh duduk mana. Main sekejap pergi jumpa pintu 49. Pintu apa. Tenang lagi. Masuk Mekah. Kelang kabut jangan kata lah. Kelang kabut ni bukan apa dia. Nak buat jumpa jemaah pun tak boleh buat di kawasan mana-mana. Payah. Berhenti ni contoh dataran Masjid Aram luar tu. Tuan-tuan tengah jalan berhenti jumpa kawan sembang, "Oi, hang pi mana wah? Pak tu mai haji haji halau." Memang tak boleh duduk berhenti, maknanya tak tenang. Kelang kabut. Kalau masuk masjid tu masuk tu satgi bukan tempat yang kita boleh tenang tu, orang punya ramai. Kadang-kadang lorong tu simple dia boleh cross terus, tapi dia tutup dengan kun-kun hak hijau tu, udah tu tarik hutan hujung tu, kita dengan jalan penat patah balik masuk ada jadi kalut sikit Tapi kalau masjid Nabawi Tenang Masuk cari pot Punya kosong banyak Masuk Mekah Tuan-tuan punya kalut Nak sebut kata apa dia Bila Allah Ta'ala Bagi ni Kat kita hidup Allah ni Tetap perhati Allah tahu Inna Allah Sami' Inna Allah Basir Inna Allah Alim Allah tu Alim Allah Basir Allah nampak Allah dengar Allah tahu belakang Allah tak lalai lagu kita ni Kita lalai banyak benda yang kita leka. Terkadangnya kita leka dengan harta Allah. Kita ambil harta dia, kita ambil dunia dia, lupa kat dia. Alhamdulillah min dzalik. Tentu hari ini semua milik Allah. Na langit tinggi, gunung yang tinggi, semua Allah yang punya. Tiada apa yang kita punya, semua yang ada Allah yang punya. Kan lagu Iwan Dangdut kan? <laughs> kan? Lihatlah bulan yang tinggi. Subhanallah itu Allah yang punya, kan? Dia sebut lihatlah laut yang apa tu. Subhanallah itu Allah yang punya. Tiada apa yang kita punya, semuanya Allah yang punya. Allah Melaka. Kalau kereta kita, motor kita, bini kita, masing-masing hak kita ni semua hak Allah. Dia bagi pinjam sungguh. Sebab itulah janganlah terlalu kita kasih benda yang tak kekal. Ada? Hari ni orang bimbang. Saya sebut kat jemaah saya ni. Baru ni tak tahulah. Pergi Mekah kali ni kepala jadi ganggu mana tak tahu. Duk kerja ceramah dalam bah tu. dia cerita bah. Yakin dengan Allah. Kalau Allah nak bagi kita kahwin satu lagi. Tetap dia bagi. Oh, Jemaah lelaki setuju lah. Kan? Jemaah perempuan. Apa ni ustaz? Kepin macam ni. Oh, marah lah. Awak-awak ya. Kelatih banyak. Orang oh, besuk. Bapa ustaz cakap gini ustaz. Saya ni memang suami saya baru nikah ustaz. Bapa umur suami? 60. Oh ada seorang yang maaf tu. Dia masalah. Dia main seorang-seorang anak-anak dia. Kata mana suami? Ustaz nak cerita kau ustaz. Suami saya baru bulan satu itu nikah lain. Bapa? Tahu lah ustaz. Tua-tua galak lagi. Oh dia marah kan. Saya kata kat dia tak boleh kata galak. Jodoh, mati, rezeki Yang pertama kena letak Allah Ni, mereka sampai pesan kata Ustaz, tolong Ustaz bagi mak dia tu Bagi tenang, saya tak tenang Duk pikir masalah tu Yang saya pelik, mula-mula jemaah saya ni 37, pum dia tinggal Dua orang left Rupanya bukan positif ke apa Rupanya suami dia, left, tak mau join Maksudnya, Ada yang aku tak mau ikut yang lama saya duduk dalam bah duduk. Tarbiah dia pergi kat kursi dia. Makcik, memang betul lah makcik ni tak suka sangat-sangat dengan apa yang jadi tapi makcik kena ingat benda ni takkan jadi kalau Allah tak bagi jadi benda ni takkan jadi memang confirm lah nikah tu Allah bagi jadi yang pertama yang kedua makcik kena rasa reba, rela pasal apa suami makcik tak melakukan perbuatan zina halal dari sudut Islam tak kira lah nikah Thailand ke. yang penting dia nikah dengan cara sah dunia sah akhirat Kena beritahu kat dia pula makcik. Makcik nak bimbang apa? Makcik duduk dengan dia kat 40 tahun dah. Laki perempuan tu baru duduk 2 bulan. Makcik cemuru dah. Makcik lama lagi dapat barang dia. Ha. Punya nak sampai nak kek ke dalam ni. Nak ambil kalau saya bagi dalam ni. Kira makcik untung banyak dah. Makcik kena dia muda gagah. Kawan tu kena tua dah. Tak larat dah. Bagi punya bagi. Ha, dia pun masih ustaz. Ha, kena bagi faham benda tu. Saya pun tahu seseorang perempuan takkan rela jadi benda tu. Tapi nak mau tak mau ni kena balik pada Allah lah. Sebab suami tu bukan kekal. Mati juga nanti. Dia isteri empat pun mati. Dia isteri dua mati. Seorang mati tak kahwin pun mati juga. Buat apa kita nak takut sangat benda tu? Ha, cuma perasaan tak boleh nafi. Benda tu ada. Sayyidatina Aisyah sendiri pun cemburu dengan Nabi bila Nabi terkenangkan Sayyidatina Khadijah. Padahal Sayyidatina Khadijah dah wafat dah, dah meninggal dah. Nabi cuma teringat, aku teringatlah kat Kak Jahang. Oh, yang gitulah bahasa muda. Tak ada depan mata pun Aisyah cemburu. Hak ni ada depan mata, tak nafi orang perempuan lagi cemburu ah. Eh. Tengok dekat Facebook pula keluar bersama yang baru. Oh, dia tengok haram aku tak wajak keluar dah. Panah tetap panah tapi minta doa dengan Allah. Saya suruh dia minta doa. Kalau suami lupa dekat mak cik, mak cik dah, mak cik minta ke Allah, ya Allah, kau balikkanlah hubungan kami baik. Kan? Semua tu Allah juga yang nak bagi pecah, baik, gaduh, sayang, semua Allah. Tapi bila kita dok rasa kita tak puas hati, tak puas hati, tak puas hati, carilah pemilik ayat dunia ini iaitu Allah. Pemilik cinta sebenar iaitu Allah. Semua Allah. Saya kata maklum minta lah doa pada Allah. Nah, hari ini mungkin dia baru menikah. Dia nak duduk saat dengan suami isteri baru. Satu hari nanti dia balik, dia baik. Ustaz tak tahu cerita dia kata. Memang tak tahu cerita lah dia kata kat dia. Tak tahu cerita tapi dok cerita payah juga dia kata. Cerita lah. Saya ni suka jenis saya ni tuan-tuan. Kalau jadi bawa mahu saya ni. Kalau boleh seselidik kena sampai keturunan tu. Tak kira lah. Kita punya punya kering tak kira. Hak bujang pun lagi kenal. Pasal kokok dah rezeki. Ha -ha, contoh lah. Tapi tak ada rezeki lagi takat lah ni. Pak imam kali duduk biwak jemaah pun. Nampak macam nak ada dah. Depan Kaabah ni bawa jemaah ni. Ya Allah ketemu kalau jodoh yang baik. Yang orang pun untuk. Ya amin, amin kan. Andai kata yang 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 berkata ni baik juga. Untuk dia baik lah. Dia pun amin, amin. Tapi tak balik-balik tak ada lagi. Takat lah ni lah. Kan. Pasal kita... Bukan niat pi tu nak cari jodoh. Tapi dia main kadang-kadang tu kata, eh, elok juga ni, pakai tudung labu. Ha, dia main rasa, boleh kot. Tapi balik, kelam gitu, ke tu, tak ada apa. Tu kita kata, kita jangan kecewa pula. Doa pangkat tak jadi Kata Ustaz. Saya pi dabar rahmah, Ustaz. Doa nak kahwin, tak, balik lima tahun dah tak kahwin lagi. Lah, soal jodoh tak jodoh tu Allah. Bukan bukit dabar rahmah tu bagi jodoh. Ada orang tak faham. Dia kata, Ustaz, saya menangis tak depan dabar rahmah. Saya bukit, minta kahwin, kahwin, tak boleh kahwin. Awas. Siapa jabar ramah tu tak mujarab? Bukan, bukan jabar ramah tu mujarab. Yang mujarab tu Allah. Semua kita ni bagi jadi syirik belaka. Kan? Nak bagi jadi. Kata ada orang marah Saya jumpa makam Nabi. Saya mengadu kat Nabi. Saya tak menikah lagi. Lah. Bukan tukang bagi menikah. Bukan Nabi. Yang bagi jodoh tu Allah. Cuma kita wasul dengan berbarakat kemuliaan Nabi. Ya Allah. Kau bagilah kemudah dengan jodoh. Itu sahaja. Bukan confirm Nabi bantu. Eh, Jangan. Allah Ta'ala izin belaka. Nah, nak sebut lagu tu. Kadang-kadang orang kita ni marah ke kita. Ha, sampai awak balik apa batu lah. Ha, kau nak Jabal Rahmah balik perendam ayak minum hari-hari. Tak jadi lah. Ya. Kalau tak jadi, tetap tak jadi. Tak ada mohon lah. Kan? Ha, jemaah kawan saya pula. Jadi rezeki. Memang dia bujang lah waktu tu. Bawa jemaah. Ada Indonesia. Nah kali menikah dengan jemaah Indonesia. Buat lagu mana jodoh dia. Saya pun berpegang balik pada janji Allah. Kalau Allah kata, sekalipun kita orang Malaysia, tak menikah dengan Malaysia, apa ada? Duduk di Malaysia ni, zaman kecil kawan orang perempuan Malaysia, mengaji menengah Malaysia, pun pergi Arab. Morocco, ada seorang kawan saya tu, Maghribi, degree, master, PhD, Maghribi belakang. Hmm, pekih menikah dengan orang Maghribi terus. Macam Awet-awet Malaysia, cemburu, hang tak cari aku, no? hang cari Arab juga. lagu mana? Jodoh dia dengan Arab tu. Kan? Ada kawan kita mengaji di Korea, menikah orang Korea. Lagu mana? Contoh Allah Ta'ala tunjuk dah. Jodoh maut ni kerja Allah. Kita pula duk pandai, duk pilih-pilih pula. Bukan kerja Allah. Allahu Akbar. Lalu ayat yang seterusnya yang dikatakan Allah Subhanahu wa taala auzubillahi minasyaitanir innahu laysa lahu sultanun 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun sadaqallahul azim sesungguhnya syaitan itu tiada mempunyai kekuasaan atas orang-orang yang beriman serta bertawakal kepada Tuhannya. Syaitan ni tak gagah langsung Allah nak abang. Syaitan ni tak ada kuasa langsung atas orang beriman. Orang beriman ni dia tak akan makan dengan hasutan syaitan. Nah. Syaitan ni tukang doa ajak kita hang percaya dengan bos tu, bos tu boleh tolong hang. Hari ni banyak kalau tuan-tuan tahu, kita dah ingat kita ni Orang Malaysia ni Kira hidup tenang Rupanya ada orang yang jiran tetangga kita Indonesia yang main kerja kat kita kan Saya pergi kuliah baru ni Grup pekerja-pekerja apa -pekerja Indonesia yang kerja di Malaysia ni Buat kuliah Ada yang mesej saya ustaz doakan saya ustaz Saya hari ni terlibat dengan Dua hutang Alung ha, Tengok mereka orang susah Depa anggap alung ni boleh tolonglah kan depa susah, mak ayah di kampung susah nak hantar duit dengan cepat, pinjam lima ribu, bayar pi lima belah ribu kadang tu. Kita dah bayar dah ni. Tak habis lagi ke tanya kawan tu, Cina tu? Itu baru pokok, bunga lagi belum? Oh, letih. Ingat dengan Cina, kan? dengan Hindu pun ada pula. Duduk main bunga. Allah saya kata, kita ni tuan-tuan, saya kadang-kadang fikir macam ni tau. Dalam senang kita ada orang susah tu. Siang malam, Cina duduk ligan. Perempuan. Kadang-kadang kita kata, Ya Allah, aku ni Allah bagi lebih dunia ni banyak di tempat aku sendiri. Ada orang yang tempat aku, mereka hidup susah. Kawan tu cerita kat saya, saya tak pernah rasa duit gaji saya ustaz. Nak raja bayar hutang lalu kan. Allah. Ada ha, orang sampai tahap tu. Dulu ni, dia kata silap ustaz. Saya percaya dengan lalu. Saya katalah ni macam ni lah. Selesai dulu. Ada rezeki selesai dulu. S bagi selesai sampai habis dengan dia. Baliklah pada kepercayaan pada Allah. Rezeki ni dia bukan nanti banyak. Dia biak sikit tapi berkat. Kita bukan nak nilai angka yang lima, sepuluh. Kita dapat seribu je. Tapi seribu ni tuan-tuan kadang-kadang boleh senyumkan kedua ibu ayah kita. Kita kira tak banyak seratus sebulan. Tapi mak ayah kata terima kasih banyaklah. Ha ingat juga kat mak nak. Ha kadang-kadang kita tak sangka. Ha seorang lagi ni bagi lima ribu setahun sekali. Ha. Senyap <tinyak> Kita bagi sebulan setahun apa setiap bulan. Walaupun sikit. Tapi maknanya apa? Ada tanda ingat tu ada tiap bulan. Kawan tu ingat mak setahun sekali. Dia ingat mak sebulan sekali. Walaupun sikit dia ingat. Ingat tu yang mak ayah nak. Bukan mak ayah nak duit yang banyak. Dia nak ingat pada pada kedua ibu ayah. Nenek nak? Lalu dikatakan syaitan ni tak ada kuasa sikit pun untuk orang beriman dan orang yang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ayat yang terakhirnya tuan-tuan Allah Taala sebut dalam surah An-Naml ayat 79 na'udzubillahi minasyaitonir rajim fatawakkal 'ala Allah innaka 'alal haqqil mubin. Maka bertawakallah kepada Allah. Allah Taala suruh kita ni benar-benarlah tawakallah serahlah kamu ni kepada aku yakni Allah taala soal jodoh soal rezeki soal mati soal jalanan kita selamat tak selamat rumah kita elok kedok selamat ke serah pada Allah belaka kita ni usaha ada tapi serah pada Allah kan orang hutang dengan kita saya ambil contoh orang hutang dengan kita dia janji nak bayar esok kita kata tak apalah esok ambil ya'lah nak pak esok dia tak bayar kita mesej patah kat dia jadi ke hari ni nak bayar uh, insya insyaallah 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 dah kita dah bagi tahu dah kat dia serah kat Allah lah pasal orang yang bayar hutang pun tuan-tuan yang gerak hati dia nak bayar pun yang bagi gerak tu Allah percaya tak tuan-tuan nak bayar hutang pun kalau Allah tak gerakkan hati tuan-tuan tak tertatkan bayar hutang dia jadi sayang harta tu ada ketika jadi sayang bulan tu Aku nak bayar tau Sayang kan eh, bulan ni Dia nak pakai ni hmm, Tak bayar Pasal Yang bagi gerak Tiap-tiap bulan Bayar-bayar tu Allah Ha Waktu saya ni Mula-mula dulu Waktu ambil satu Kenderaan tu Nak bayar Bulan-bulan Saya fikir Ada setengah orang Dia pi bank Bawa seribu Jolokkan di bank Saya tak boleh Jenis tu sayang Mana nak tau Saya si bincang dengan bank Boleh tak buat potong direct Tak nampak di mata Tapi potong kita kerja kita ada model pi buah lah tu. E Kai ujung hujung bulan. Oh, potong dah. Tak apa jenis tu. Jenis dok pi rusung tu. Hai. Hey, seribu ni. Bank tu pula depan kedai Sport Rim. Ah. Contohlah saya bagi contoh. tengok kereta. Rim ku ni 14 eh. tukar 15 elok ke? Hei, nak pergi turun-turun kereta tu nampak nampak kedai dulu. Baru nampak bank. Saja pergi sembang tukang kedai tu. Ada rim lima belah muamrah. Ayat apa? Tu kenari contohlah. Oh kalau kenari sesuai yang ni. Rim watanabe. tanabe. contoh contohlah rim pisah lah macam-macam rim lah. Kalau kata berapa bajet kali dengan tayar, tayar kalau seribu cukup lah. Cik memang nak buh duit tadi seribu tu. Nak habis kau ni tak kira dia jadi ujian dia tu. Seribu lah. Tayar Korea boleh tak? Boleh lah. Baru kan Baru. Tak jadi bulan tu tuan-tuan. Jadi tayar dia cik balik bini kata abang, tayar elok. Bulan ni tengok nanti bank buh hantar surat. Hang tangguh sebulan. Ha mampu. Bila tangguh tuan-tuan dia jadi kuih timba, kuih banyak. Kuih banyak tangguh. Banyak ujian. Kadang-kadang kita jadi sayang tau. Nak gerak hati tu pun Allah. Nah, bab tu kena serah pada Allah. Allah kata, tawakallah kepada Allah. Sesungguhnya kamu atas kebenaran yang nyata. Ha, benar belaka. Bila sebut cerita kebenaran nyata tuan-tuan, saya sungguh kisah yang berlaku kepada Sayyidina Umar al-Khattab. Mereka tuan-tuan ingat ni tak akhir dah. Sayyidina Umar ni tuan-tuan dengar cerita memulaannya Islam Nabi di Mekah, dia antara orang penentang kuat perjuangan Nabi. Kalau kata Abu Jahal pukul orang Islam, Umar ni dia akan main tumpang pukul kali. Oh, dia punya tu. Tinggi dia tuan-tuan, bila naik unta, kaki dia sampai ke lantai. Oh, tinggi tu. Satu hari tuan-tuan, Sayyidina Umar ni Tengok Islam ni macam-macam. Islam zaman tu nak jumpa sama-sama Islam di belakang bukit, di celah-celah, tak boleh duduk open. Saya nak mak nampak, jaga hamba. Kata hamba. Dia jumpa Ummu Abdullah satu hari naik bukit Jabal Abi Qubais kat belakang Masjid Haram dengan bawa dukung anak. Pun selisih nak jadi cerita Ummu Abdullah ni ada sikit darah daging dia beradik dengan umak. Tanya saya nak hang ni naik ke bukit buat apa? Nak buat apa lagi dia kata? Aku nak sembunyi Islam aku sampai aku kena naik bukit takut dia di bawah aku akan diseksa dan sebagainya. Selamat fikir. Siapa yang buat benda tu? Engkau lah antara orang yang suka buat pada Islam. Oh, Umar Abdullah kata. Aku nak pergi mana pun tak boleh. Lepas tu, Terih Umar kata, kalau macam tu, hampirlah mana-mana. Aku tak kecah dah apa ni. Oh, punya sampai tahap tu. Sina Umar pun fikir Islam ni pelik lah. Dia pun ni sanggup khabat bukit ni. Nak jaga Islam dia pun ni. Eh, pelik lah. Pom dia pun pergi cari geng-geng Islam ni. Sekitar 82 orang ni. Tanya dia apa? Hampa ni apa, siapa sayang dengan Islam? Oh, saya nak mak mula dah Allah berdetikkan gerak dia ni. Dia kata, anak marah kami apa? Geng-geng Islam marah kat saya nak Jangan duk tuduh kami sayang Islam sangat. Hantar tak kat rumah hang tu. Adik hang, ipak hang pun Islam dah. Dia kata betul. Dia terkejut. Takkan kot. Tak kot. Kan ni hampir balik tengok adik hang Islam. Marah kami awak Pergi cek adik hang. Saya so, nomak ni dia balik terajang pintu lah. Dia cukup gerang Islam ni. Balik, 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 balik. Dengar adik dia duduk baca. Taha ma anzalna alaika qurana litashqa lima ayat dia baca waktu tu tak leh baca kuat dengar ke orang kafir quraish siap Baca pelan dia. Tapi dia dengar. Dia masuk-masuk. Hai -masuk, hey, Fatimah. Ha baca apa hari? Oh, dia nak cari kebenaran ni. Allah sudah bu tengah buka hati dia ni. Han cari, han tengah buat apa? Han bagi tahu aku, han baca apa hari? Adik dia tahu. Mana ada baca apa? Buat sembunyi. Bersama dengan suaminya, adik ipak dia, Sa'id bin bin uh, Zaid. Dikatakan, mereka dia tak percaya dengan umat, kamu tak tunjuk, ke hang. Hang bahaya. Hang jahat. Adik dia apa? Dia kata tak, aku tahu. Aku tak aku jahat tapi aku kali ni aku betul-betul tak tipu ah. Ha, dia kata hang bohong, hang kali kaya. Lagi hang bakar. lagi hang katuk Quran kami apa? Kitab kami. Dah kali ni aku betul. Aku dengar hang baca tadi. Aku rasa aku nak pergi jumpa Muhammad lah. Ha tu dia. dengan Quran tu. Akhirnya dibawa lah seorang sahabat Khabbab ini teman Nabi. Eh teman uh, Omar ni waktu tu Nabi berkumpul di Darul Arqam, tempat macam pengajian lah sahabat kumpul dengan Nabi. Tiba-tiba ada sahabat yang tukang jaga pintu tengok atas kiri kanan kan. Pum nampak saya nak Umar ni dengan khabab. Dia berkata, Ya Rasulullah, khabab telah ditawan oleh Umar. Oh, maknanya orang Islam bersama ni habis lah. Islam kena pula dengan Umar ni. Main sampai dekat Amerika-Amerika, khabab bermain. Assalamualaikum Ya Rasulullah, aku bersawang dengan Umar. Hari ini Omar datang bukan memusuhi tetapi ingin jumpa engkau berdamai. Datang Omar. Omar cerita aku dengar tadi adikku baca ayat sekian, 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 sekian. Aku merasakan benda tu tersentuh di hati aku. Apakah ayat itu benar wahai Muhammad? Nabi kata, Ya Omar inilah ayat yang benar untuk kamu, untuk kami dan seluruh manusia. Jadi Omar kata, jadi sekarang ni saya dalam kebenaran. Ya, kalian adalah orang yang sedang dalam kebenaran. Langsung syahadah. Ashadu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah. Terus Sayyidina Umar kata, habis itu, kalau saya sekarang ini telah benar, adakah kafir Quraisy itu mereka tidak benar? Ya, mereka tidak benar. Ayuh Rasulullah. Kita perang mereka terus. Allahu Akbar. Sayyidina Umar. Umar, tuan-tuan, baru masuk Islam, ajak perang dah. Kita Islam lama, penakut, nak berjuang. Cakap Islam tak berani. Ustaz jangan duk cerita dengan Islam banyak-banyak Ustaz. Tak pergi kami kerja nanti kena buang. Bos kami ni ha, dia Oh, contoh. Kalau kami duk kempen, Ustaz duk suka, kami bagi kami benci sangat. Silap kami terkata kat dia lagi. Jenuh kami kena buang kerja. Takut nak cerita kebenaran Islam. Sina Umar ni, bila masuk Islam tuan tuan. Hari pertama, dia pergi depan Kaabah. Puan-puan kafir korea kata, Hai Umar. Ha murtad ke? Ha oh, bagi dia pun murtad juga. Ha masuk Islam dah. Dia kata asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah. Dia tetap dengan syahadah dia. Ya. Akhirnya diceritakan depa ni mai 10 11 orang tumbuk dengan dia dari pagi sampai petang. Seorang dia ya, dia pi seorang-seorang tuan-tuan. Hari kedua pi lagi asyhadu alla ilaha illallah seru Islam ya. Allahu akbar tuan-tuan. Sayyidina no, Umar Allah bagi pada dia mula meyakini Allah tak takut dah dulu kawan ni Abu Jahal kawan geng dia akhirnya tak takut dah apa nak buat apa kat aku buatlah apa jangan buat Rasulullah SAW tu dia Sayyidina Umar Quran waktu tadi saya cerita adik dia baca pelan bila Umar masuk Islam Quran mula nyaring balik dah Allahu Akbar tonton bayang tengok jasa Sayyidina Umar Allah nak tunjuk hebat Sayyidina Umar sahabat Nabi akhirnya ditempatkan di sebelah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anda tak pernah fikir ke dua orang sahabat ni? Kalau kita tuan-tuan nak fikir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hebat dah. Entah tak tak nak fikir ke Sayana Umar, Saidina Umar, Saidina Abu Bakar hebat dah daripada ni mesti hebat. Parking di sebelah kekasih Allah. Sah-sah daripada dua ni confirm syurga Allah kerana mereka di samping Nabi. Sedangkan kita yang kasih pada Nabi pun. Nabi kata, Man ahabbani. kasih pada aku. Kana ma'i ma fil jannah. Masuk syurga. Mereka ni bukan kata, Kak kasih. Memang duduk sebelah Nabi. Hidup dengan Nabi. Mati sebelah Nabi. Allahu Akbar. Tuan-tuan. Ibat Jangan Islam. Berserah diri kepada Allah Ta'ala. Janganlah tuan-tuan berserah dengan manusia. Manusia ni janji kita seratus ringgit. Janji kita dua ratus ringgit. Janji kita dapat harta ni. Dapat kepulangan yang ni. Manusia hanya mampu berjanji. Tetapi tidak menepati janji. Biar insyaAllah Allah bagi yang baik-baik pada kita semua insyaAllah. Jadi insyaAllah tuan-tuan sekiranya mungkin sekadar tu dahulu. Mohon maaf banyak-banyak. Pada pagi ni, pada malam ini Sebab tajuk kita pun bila sebut tawakal pada Allah. Berbaliklah kita setiap perkara kena serah pada Allah. Perjalanan saya pun setiap hari pergi mana-mana pun tuan-tuan semua serah ke Allah. Allah nak bagi jatuh ke? Dia nak bagi pelaga pungka orang ke? Dia nak bagi apa ke? Kena minta bantu pada Allah Ta'ala. Macam semalam ni. Semalam cerita bila sikit lah. Saya ada program di Naka dekat Kuala Nerang sana. Forum lepas isyak. Mula 9.45 habis ke 12. Kalau nak boleh balik menyembah hampir sampai rumah kuih satu. Jalan sana bukan ada traffic light. Eh bukan ada lampu. Kan, duk serah ke Allah. Duk kona api, kona mai, kona. Hmm, kalau dia nak bagi terjun ke tobiak, tobiak. Kalau dia nak bagi terjun ke apa, ke apa, sungai apa. Allah SWT. Salih Allah SWT. Amat. Ha, Kawasan-kawasan situlah. Tobiak, lepas tu jumpa apa lagi bukan sungai tiang. Apalah kawasan situlah. Jumpa banyak kawasan situ. Kalau Allah nak bagi jatuh kat mana pun bagilah. Tapi Alhamdulillah Allah bagi selamat. Bila selamat saja, Alhamdulillah Allah balik. Nak jalan tadi, Allah. Nak sampai, dah sampai pun, Allah. Nak tidur pun, Allah. Bangun, Allah. Allah tu sentiasa di hati kita insyaAllah. Mudah-mudahan. Ada kebaikan perkongsian pada malam ini mudah-mudahan ada manfaatnya yang baik daripada Allah yang lemah yang kurang kelemahan saya sendiri akikat semua daripada Allah taala insyaallah tuan-tuan seperti biasa tabung untuk madrasah kami diteruskan agar tuan-tuan berhajat untuk infak membantu pelajar-pelajar untuk meneruskan pengajian. Mudah-mudahan ada kebaikan. Peluang tuan-tuan nak ambil rebutlah. Akan Ramadan tak lama nanti kita gunalah peluang ini supaya berkat usaha kita hari ini. Allah bantu kita mudah dalam mula Ramadan. Kalau tuan-tuan tak mula hari ini, Ramadan tuan-tuan akan jadi perit, akan jadi kedekut, akan jadi sayang. Biarlah kita bermula dari hari حقيقة يصب له رمضان كبائك إن شاء الله والله سبحانه وتعالى أعلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين إلهام الملائكة المقربين يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تصبح كفره لا ساءك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعاصي الإنسان لفيه خص الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته